10 mangsa terdiri daripada 4 kru dan 3 penumpang maut dalam nahas membabitkan 2 helikopter milik Angkatan Tentera Malaysia ATM di Kem TLDM Lumut. 2 helikopter berkenaan dilaporkan bertembung ketika sesi latihan lintas hormat sempena sambutan hari ulang tahun TLDM ke-90. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI melancarkan ekosistem startup tertingkap tunggal My Startup yang berfungsi sebagai platform tunggal untuk semua perkara berkaitan syarikat permulaan di Malaysia. Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan memulakan lawatan rasminya ke China selama 3 hari pada Selasa. Lawatan itu adalah yang pertama sejak beliau dilantik ke portfolio berkenaan pada 12 Disember tahun lalu. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan istroawani.com.